dalam agama tak ada kasta. Dalam agama tak ada kasta. Hadis ni satu orang baca, satu orang tak boleh baca. Ayat ni satu orang boleh amal, satu orang tak boleh amal. Yang tu nama dia kasta. Yang tu nama dia fariyah. Bukan paria, fariyah. Lembut sikit. Lembut sikit. Kalau paria tu nak. Kata fariyah. Islam tak ada kasta. Buat main dalil lah. Ayat 111 Al-Baqarah, qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Buat main dalil.